Alright guys, balik lagi di channel Zul Anas. Okay, kali ni saya nak buat video reaction short horror film. Dekat sini saya ada video short horror film The Ballerina. Okay. Hari tu saya buat dan saya rasa korang mungkin minat dengan video ni macam tu. So, saya buat lagi sekali. Tanpa buang masa, kita cuba tengok videonya. Kita cuba, kita play. Videonya 7 minit 46 saat daripada YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Oh yeah, by the way, saya tak record dekat saya tak record awal-awal pagi ke petang ke. Saya record tengah malam. Kuat mat. Sekejap. Kuat sangat. Seram. Pukul 12, 12 lebih sekarang ni. 12 malam lebih. Sampai siapa nari? Kok malam-malam dia pergi training ni? Musiknya je dah seram je, ampun. Apa ni dia pakai kaki tu? Oi, serius, masih kuat. Slow sikit. Oi, sakit pun. Oi, gila. Saya tak boleh lah tengok kaki orang macam tu. Sekejap. Susukan sikit. Lampu. Kenapa dengan lampu ni? Apa saya dah slowkan tetap kuat ni? Malam-malam training seorang-seorang dekat tempat ni. Tulang dia boleh lembut macam tu kan. Pisang. Ada waktu siang, tak nak training waktu siang. Nak training waktu malam. Dah kena pengen cermin ni. Please lah, tak boleh lah. Saya adalah jenis orang yang suka tengok cermin. Dia kejar ke? Dia serius man. Dia pandang. Kenapa lagi dia berani? Beraninya dia, ya ampun, seorang perempuan janganlah ada keberanian macam tu. Woi. Woi. Cerminnya dah bergerak sendiri lagi dia berani. Dia ikut. Kenapa dia follow? Oh, yang dalam cermin punya menari tak elok. Yang kat luar cermin punya menari elok. Yang dalam cermin punya menari macam tulangnya keras-keras.
Kenapalah dia nak ajar cermin tu? Ya ampun. Eh, dia marah, dia marah. Saya tengok tulang dia macam nak patah dah tu. Ya ampun. Kaki dia patah pula. Ya ampun. Habis, habis. Oh. Ui. Ui. Boleh pula kepat. The ballerina. Baru mula ke kerjanya? Sekejap macam ada jump scare je lagi. Gawat pula saya tengok dia menari. Macam kena santau. Okay, dah habis. Dah habis rupanya, ingat kan baru set. Oh, nak apa pun. Short horror film kan. Sekejap, sekejap. Ada sedikit lagi. Tamat. Dah tamat. So far bagi saya videonya bolehlah sebagai satu short horror film, dia masih lagi kira best lah berbanding dengan yang hari tu, yang sandwich tu. Yang ni lagi okey lah bagi saya. Okay guys, terima kasih sebab dah klik video ni, dah tengok video ni. Jangan lupa tekan butang like, subscribe and share. Sampai jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.